Selamat pagi pada saudara-saudari, pada media. Hari ini sebenarnya ada satu isu yang saya nak addresskan, iaitu berkait dengan isu royalty, tetapi agak khusus yang berkait dengan Tengku Razali. Sebab saya dah tengok media semalam ni, Berita Minggu, Dolak Dalik Kuli. Tengku Razali tidak menjadi victim kepada cakap-cakap yang tidak adil. Saya suka menjelaskan bahawa Terengganu yang sewaktu diambil alih oleh barisan alternatif yang dipimpin oleh PAS tahun 1999 telah menikmati royalti lebih daripada 20 tahun dan dinamakan royalti kerana dibayar direct terus oleh Petronas kepada kerajaan negeri. Hasil daripada pengeluaran minyak itu 5% kepada kerajaan negeri Terengganu, 5% kepada kerajaan pusat. Kerajaan pusat pun dapat 5%. Yang dibayar dalam bentuk cash oleh Petronas. Cuma selepas PAS memimpin kerajaan negeri Terengganu atas nama barisan alternatif, royalti ini dirampas dalam bulan September tahun 2000. Dalam kenyataan ini menyebut bahawa Tengku Razali tidak konsisten. Saya menafikan kenyataan yang dibuat oleh pemimpin ini. Walaupun Tengku Razali memang bersama dengan kerajaan pada waktu itu, tetapi bila Terengganu failkan kes ini dalam mahkamah pada 8 Mac tahun 2001 yang kita menyerahkan kes ini untuk dikendalikan oleh peguam Tommy Thomas dengan Tun Saleh yang juga esko pada masa itu bersama-sama tapi bukan sebagai peguam lah, tak ada peguam. Oleh kerana saya orang yang bertanggungjawab pada waktu itu tentang petroleum bagi pihak kerajaan negeri Terengganu telah ditugaskan bersama Tun Saleh supaya bersama-sama dengan Tommy Thomas lah dalam kes yang kita hadapi pada waktu itu. Tengku Razali telah menyatakan kesediaan untuk menjadi saksi bagi pihak kerajaan negeri Terengganu. Tengku Razali bersedia untuk menjadi saksi bagi pihak kerajaan negeri Terengganu dalam kes yang kita failkan terhadap kerajaan pusat dan Petronas. Jadi macam mana boleh dia mengatakan satu yang lain, sedangkan ini satu kes yang dia bersedia untuk menjadi saksi. Ini lagi berat jadi saksi dalam kes mahkamah. Ini satu rasa tanggungjawab yang besar. Dan affidavit pun telah disediakan bagi Tengku Razali sebagai saksi. Tapi apa yang berlaku dalam kes yang berjalan pada awalnya dalam kes mahkamah tinggi, yang pada pengamatan saya kita punya argumen cukup positif, tapi pihak peguam bagi kerajaan pusat dan Petronas telah memohon kepada mahkamah rayuan supaya perbicaraan di peringkat yang berkait dengan kes ini hanya melibatkan soal undang-undang dengan tidak perlu dipanggil saksi. Artinya, tak perlu saksi dibawa untuk menyatakan bahawa royalti ini hak Terengganu. Kerana Tengku Razali salah seorang yang bertanggungjawab pada waktu itu sebagai pengurusi Petronas. Jadi kalau dia yang memberikan saksi itu, mana boleh nak dinafikan, dan dia sendiri salah seorang penanda tangan itu. Tetapi pihak kerajaan pusat dan Petronas sekaligus minta supaya kes ini tak perlu panggil saksi.
Jadi Mahkamah Rayuan membenarkan permohonan itu supaya kes ini berjalan tanpa saksi dipanggil. Jadi semua ini saya, apa yang saya nak sebut, bahawa yang penting Tengku Razali sepanjang masa bersedia untuk menjadi saksi bagi pihak Kerajaan Negeri Terengganu walaupun berhadapan dengan Kerajaan Pusat dan Petronas. Ini macam mana boleh dikatakan dia tak konsisten? Itu seawal kes mahkamah itu berjalan.